Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم آمين. Alhamdulillah, syukur lillah. Pagi ini kita dapat bersama-sama bagi meneruskan pengajian tadabbur surah Al-Fatihah berdasar kepada buku 7 ayat yang diulang-ulang. Tuan-tuan dan puan, kita masih lagi berada pada ayat keempat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Maliki yaumiddin. Dialah yang berkuasa pada hari bagi pembalasan. InsyaAllah kita beberapa hari ini masih mentadabur ayat 4 ini, memandangkan ia adalah satu ayat yang besar kupasannya. Kerana ia meliputi kehidupan di alam akhirah, sedangkan kehidupan di sana adalah sebuah kehidupan yang kekal abadi selama-lamanya. Di samping itu, kita juga akan melihat apakah kehidupan dunia, yang mana Al-Quran menceritakan kehidupan dunia ini mata'un, keseronokan yang sifatnya sementara dan sedikit. Jadi insyaAllah hari ini kita akan mentadabur lagi dalam bab kecil kita berkaitan dengan kehidupan dunia. Mari kita melihat surah 3 ayat 185 ya, insyaAllah. Surah Ali Imran ayat 185. Tuan-tuan yang ada buku boleh lihat di halaman 134 atau 141. Tuan-tuan yang tidak memiliki buku boleh melihat terjemahan Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang berjiwa, setiap yang bernyawa akan mengalami kematian. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Dan sesungguhnya nanti pada hari kiamat akan diberikan segala ganjaran-ganjaran untuk kamu. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannah. Sesiapa yang Allah selamatkan, jauhi dari azab neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, faqad faz, maka sesungguhnya dia memperolehi kemenangan atau kejayaan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dan tidaklah kehidupan dunia ini melainkan kesenangan-kesenangan yang menipu daya. Tuan-tuan dan puan, ayat ini memberi kita ada 4 pesan yang nak disampaikan oleh ayat ini. Okey, yang pertama, Allah kata bahawa setiap yang berjiwa, setiap yang bernyawa akan menghadapi kematian. Itu satu fakta. Dan fakta itu telah terbukti, kita sendiri melihat, menyaksi hari-hari bagaimana orang mati
makhluk Allah yang lain juga mati. Begitulah keadaannya. Ya. Jadi kematian itu adalah hukum sunnah Allah. Ketetapan yang telah ditetapkan. Tidak ada suatu sesiapa pun yang tidak mati. Melainkan sampai ajalnya dia akan mati. Itu satu fakta. Yang kedua, Allah menceritakan bahawa segala ganjaran kebaikan kita di dunia dan juga keburukan juga akan diberi balasannya. Diberi ganjarannya, terutama kebaikan-kebaikan. Ganjarannya nanti akan disediakan kepada kita pada hari kiamat. Itu yang kedua. Yang ketiga, Allah sebut siapa yang selamat di hari kiamat nanti dijauhkan daripada azab neraka, kemudian dimasukkan ke dalam syurga. Mereka itulah golongan yang memperolehi kemenangan. Itu yang disebut. Faqad faz. Maka mereka lah orang-orang yang berjaya, orang yang menang. Dan yang akhirnya Allah menyebut tentang ciri-ciri dunia, bahawa dunia itu hanyalah kesenangan, keseronokan, mata'un. Sebagaimana sebelum ini saya telah menyebut banyak ayat-ayat yang Allah menyebut, bila sebut dunia, Allah sebut mata'. Mata' ni itulah tadi, keseronokan, enjoy. Kemudian dalam ayat ni Allah sebut yang menipu daya dan ataupun keseronokan kepada orang yang terpedaya dengan dunia. Itulah dia 4 mesej penting yang nak disampaikan oleh ayat yang kita baca tadi. Ya. Elok juga saya rasa kita buatkan ringkasan supaya kita nampak. Pesan ayat. Yang pertama, inilah 4. Saya permudahkan dan datangkan dalam bentuk angka supaya kita dapat mengambil dengan mudah dan kita memahami apa sebenarnya pesan yang disampaikan oleh ayat 385 tadi. InsyaAllah akan dapat membantu, memudah tuan-tuan memahami. Okay, sekarang mari kita melihat kepada ayat berikut, iaitu surah 22 ataupun surah Al-Hajj ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
wa inna as-sa'ata atiyah la raiba fiha wa anna Allah yab'atsu man fil qubur. Sesungguhnya saat itu pasti datang. Saat itu maknanya hari kiamat. La raiba fiha, tidak ada sebarang keraguan padanya. Wa inna Allah, dan sesungguhnya Allah itu yab'atsu man fil qubur. Dia akan membangkitkan orang-orang yang berada di dalam kubur. Ini satu kenyataan. Bahawa Allah kata, pertama Allah nak sebut kiamat. Kiamat ataupun disebut sa'ah. Sa'ah itu ya, kalau ikut bahasanya, sa'ah ini waktu, detik, saat, masa ya, ataupun jam. Tetapi dalam konteks ayat ini, makna khusus sa'ah itu adalah kejadian hari kiamat. Bila berlakunya kiamat. Jadi Allah kata dia pasti datang kiamat. Cuma Allah tidak bagi tahu kita bila datangnya. Itu rahsia Allah. Karena Allah pun sebut dalam ayat-ayat yang lain, tidak ada siapa yang tahu tentang tarikh bila datangnya kiamat. Walaupun begitu, Allah bagi tanda-tandanya ya diberi. Sebagaimana banyak disebut di dalam hadis-hadis Nabi SAW. Tanda-tanda kiamat itu ini dan sebagainya. Tetapi waktu dia, bila kejadian yang berlaku, itu tidak siapa yang tahu. Namun begitu Allah kata dia pasti datang dan tidak ada keraguan lagi. La raiba fih. Kemudian Allah nak ceritakan bahawa pada hari kiamat nanti Allah akan bangkitkan orang-orang yang ada di dalam kubur. Maknanya semua yang telah mati itu Allah akan bangkitkan balik. Itulah setelah ditiupkan sangkakala bagi kali yang berikutnya, semua yang mati tadi akan hidup balik. Itulah maksud ayat tadi. Jadi ketika itulah barulah bila dah dihidupkan, barulah bermula fasa keempat daripada perjalanan jauh. Iaitu fasa kehidupan kedua dan bermula di saat ini. Sekarang saya ingin mengajak tuan-tuan perempuan, mari kita bersama-sama membaca ayat surah 60 ayat 13. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiballahu alaihim qad ya'isu minal akhirah kama ya'isal kuffaru min ashabil qubur. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu menjadikan penolongmu kaum yang dimurkai Allah, sedangkan mereka itu berputus asa daripada kehidupan akhirat, sebagaimana telah berputus asa orang-orang kafir yang berada di dalam kubur. Ayat ini juga mempunyai beberapa fakta yang Allah nak bagi tahu kita. Pertama, Allah nak ceritakan bahawa perintah Allah pada kita, jangan kita ambil orang-orang kafir sebagai penolong kita, sebagai tempat kita berdamping, minta nasihat dan sebagainya. Jangan, makna begitu. Kerana apa? Kerana mereka adalah golongan yang berputus asa daripada hari akhirat. Itu sebabnya. Kerana mereka tak percaya pada hari akhirat. Dan nanti di yaumil akhir besok, tibanya saat akhirat datang besok, mereka oranglah kelompok orang-orang yang berputus asa. Kenapa putus asa? Tak ada lagi dah pada mereka. Nak bertaubat dah tak diterima. Nak minta balik ke dunia, Allah tak layan lagi. Dan dunia pun dah tak ada waktu itu. Jadi akhirnya mereka ini berputus asa. Kemudian Allah sebut juga sekelompok lagi orang-orang yang ada dalam kubur. Maknanya sebelum proses ke fasa keempat, manusia ini akan berada di fasa ketiga, iaitulah bila berlaku kematian, manusia akan dikebumikan, maka mereka berada di alam kubur. Jadi di situlah Allah ceritakan bagaimana orang-orang kafir ini berputus asa. Dalam kubur lagi dah berputus asa. Belum sampai ke fasa keempat di
hari kiamat. Dalam kubur lagi mereka sudah berputus asa. Tuan-tuan dan puan, mari kita lihat bagaimana orang kafir berputus asa. Okey, bezanya kita orang yang beriman ini, kita percaya, kita mengimani apa yang Allah cerita, iaitu kehidupan di hadapan, kehidupan di alam yang masih gaib, contoh kehidupan di alam kubur, kehidupan di alam akhirah. Kita orang beriman, kita sangat yakin, kita percaya kerana Quran dah cerita dah step by step apa yang akan berlaku selepas ni, begitu begini. Semua dah diceritakan oleh Al-Quran dan kita yakin, beriman sungguh-sungguh dengan apa yang Quran cerita tadi. Itu satu hal. Maka kita tidak ada benda yang mengejutkan. Tidak ada nanti benda yang akan menakutkan kita kerana kita sudah bersedia. Sedangkan orang kafir, semasa mereka di kehidupan dunia, mereka tidak beriman. Mereka tidak percaya bahawa adanya alam kubur, siksaan kubur, adanya kehidupan akhirat nanti. Mereka tidak percaya, mereka tidak beriman. Maka oleh itu ketika mana mereka saat nyawa nak diambil, ketika dihalkum, ketika itu Allah buka hijab. Waktu itu orang-orang kafir sudah nampak. Sudah melihat kebenaran yang selama ini mereka dustakan. Hakikat yang selama ini mereka tolak, mereka tentang. Saat itulah ketika hijab dibuka, nampak semua kebenaran. Waktu itulah semua orang kafir pun nak beriman. Tapi sayang, iman mereka tidak akan diterima lagi kerana pintu taubat sudah tertutup di saat nyawa seseorang berada di halqum. Tuan-tuan ingat balik kisah Fir'aun? Ketika dia nak mati, kelemasan di Laut Merah, dia beriman. Kenapa? Di saat itu hijabnya diangkat, dia melihat kebenaran Allah. Tapi apakan daya, taubatnya Fir'aun tak diterima lagi kerana pintunya sudah tertutup. Samalah apa yang Allah ceritakan kisah Fir'aun itu, nak membenarkan apa yang Allah sebut dalam ayat ini, bahawa orang-orang kafir berputus asa di dalam kubur. Belum lagi sampai hari kiamat, belum sampai hari akhirat, dalam kubur mereka sudah berputus asa. Kenapa berputus asa? Tak ada jalan lagi nak balik ke belakang. Tidak ada jalan lagi nak balik ke dunia, nak beramal soleh. Tidak ada. Walaupun mereka meminta kepada Allah, bagilah kami peluang balik ke dunia. Kami nak melakukan amalan baik, nak beriman dan beramal soleh. Tapi tak ada lagi dah. Di saat itulah mereka ini menjadi kelompok yang berputus asa daripada rahmat Allah. Itulah tuan-tuan dan puan. Ayat ini menceritakan bagaimana orang-orang kafir nanti dalam kubur sudah berputus asa. Dan di akhirat nanti lebih-lebih lagi lah mereka itu berputus asa daripada rahmat Allah. Memang tak ada lagi rahmat Allah kepada mereka. Okey, ayat-ayat yang kita baca tadi penting untuk menyedarkan kita, itulah makna gambaran. Allah dah ceritakan awal-awal pada kita sekarang tentang kehidupan yang fasa ketiga, fasa keempat perjalanan. Itulah hebatnya Al-Quran, tuan-tuan dan puan. Sekiranya Al-Quran itu kita fahami betul-betul, kita hayati sungguh-sungguh, maka Allah dah bagi dah cerita dia. Ini step yang akan terjadi sehinggalah kita dibangkitkan nanti pada hari kiamat. Apa yang berlaku, Allah dah cerita kepada kita. Oleh itu kita sebagai orang beriman, tak patut kita nanti sampai di sana kita pun terkejut juga. Sekiranya berlaku hal demikian, kita terkejut, kita rasa, kenapa jadi begini-begini? Maknanya, ketika kita dunia lalu kita tak baca Quran sungguh-sungguh. Dan kita tak ambil pelajaran daripada peringatan-peringatan Al-Quran itu. Itu je silapnya. Jadi sebab itu hari ini kita kena sentiasa muhasabah. Semak diri kita, audit diri kita, cek tengok bagaimana hubungan kita dengan Al-Quran. Apakah aku ni baca Quran, aku faham. Kalau faham Al-Quran, maka kita dah bersedia. Sebab Allah dah cerita awal-awal ni. Di fasa kedua ni Allah dah cerita dah apa yang akan berlaku di fasa ketiga dan fasa keempat. Itulah yang membezakan kita dengan orang kafir.
Sedangkan orang kafir mereka ini kerana di dunia di fasa kedua ini mereka tidak beriman, tak percaya apa yang akan terjadi nanti. Sebab itu mereka terkejut, mereka putus asa, kecewa, menyesal. Itu yang digambarkan oleh Al-Quran. Maka tentulah kita sendiri tidak mahu menjadi seperti mereka, menyesal di suatu tempat yang tidak ada guna lagi segala sesalan. Nak menyesal sekarang. Di fasa kedua dalam kehidupan ini Allah bagi kita kesempatan ada hayat. Sekaranglah saat untuk kita sesal. Menyesal. Sebab dalam pepatah kita menyebut sesal dahulu pendapatan. Sesal kemudian tiada guna. Itulah sangat menepati dengan apa yang Allah sebut dalam ayat ini. Orang-orang kafir mereka berputus asa. Bermakna putus asa ni orang yang dah menyesal dah. Tapi tak boleh buat apa. Give up dah. Itu makna putus asa. Dalam keadaan sesalan yang amat sangat. Tetapi tak ada harapan. Kita waktu di dunia ini. Kita sesal macam mana sesal sungguh-sungguh. Kita masih ada harapan. Sebab kita masih ada peluang untuk bertaubat kembali pada Allah. Minta ampun. Itu beza. Tetapi di sana nanti tidak ada lagi dah. Hanyalah sesalan demi sesalan akhirnya jadi orang yang berputus asa. Itu yang disebut sebagai kelompok yang berputus asa daripada rahmat Allah. Jadi kita ingat bahawa kita orang beriman ni, ayat-ayat ini sebaiknya mengingatkan kita, menyadarkan kita bahawa kita kena bersedia sekarang. Setelah kita dengar ayat-ayat ni, bermula sekarang kita kena sedar. Semak balik diri kita, siapa diri kita. Apakah kita ni termasuk orang yang beriman sungguh-sungguh kepada hari akhirat. Ataupun kita sekadar tahu saja tentang akhirat tapi tidak terasa di dalam hati kita. Tak bergetar hati. Itu sebab disebut orang beriman ni ketika dibacakan ayat-ayat Allah hatinya gemetar. Rasa takut. Kalau kita tak gemetar maknanya ada something wrong. Masih ada lagi banyak benda-benda yang menghalang kita untuk meningkatnya apa dipanggil keimanan kita. Jadi selalulah kita ni kena semak diri kita. Ketika kita mendengar ayat-ayat tentang akhirat, tentang ancaman Allah, sepatutnya hati kita mestilah gemetar. Kemudian ketika mendengar ayat-ayat Allah, sepatutnya bertambah iman kita. Wa iza tuliyat alaihim zadatuhum imana. Maknanya bertambah-tambah lagi iman. Okey tuan-tuan dan puan-puan, sekarang kita melihat surah 102. Mari kita baca ayat dari ayat 1 sampai ayat terakhir. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin latarawunnal jahim. Thumma latarawunnaha 'ainal yaqin. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Bermegah-megahlah sehingga telah melalaikan kamu sampai kamu masuk ke dalam kubur. Janganlah begitu. Kalla saufa ta'lamun, nanti kamu pasti mengetahui akibatnya. Summa kalla saufa ta'lamun, dan kelak kamu akan mengetahuinya. Kemudian kamu nanti akan mengetahuinya dengan penuh keyakinan. Dan pasti kamu akan melihat al-jahim. Iaitulah neraka jahim. Summa latarawunnaha 'ainal yaqin. Di saat itu kamu melihat dengan keyakinan yang benar. Dengan melihat sendiri itu ainul yaqin, keyakinan secara ain. Summa latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Kemudian pastilah kamu akan ditanya tentang segala nikmat-nikmat yang telah diberikan kepada kamu.
Surah 102 ini Allah nak ceritakan bahawa realitinya sebahagian besar manusia ini bersifat sedemikian. Sifatnya apa? Alhaakumut takasur. Dia hidup dunia ni bermegah-megah dengan segala apa yang dia ada. Dia rasa dia ada harta banyak. Dia ada pangkat yang banyak. Dia ada kekayaan. Dia ada berbagai-bagai benda yang dianggap nikmat yang banyak. Dan semua nikmat-nikmat tu menjadi dia lalai. Lupa. Itulah sifat dia kata tadi keduniaan. Orang yang bersifat duniawi ini, segala nikmat yang dia dapat, menjadikan dia lalai. Menjadikan dia lupa untuk bersyukur. Sebaliknya dia banyak melakukan kekufuran, melakukan maksiat kepada Allah. Sehinggalah saat mana? Sehinggalah dia masuk ke dalam kubur. Mana sehingga sampai detik dia meninggal, tamat kehidupan fasa kedua, masuk ke fasa ketiga di alam kubur. Ketika itulah barulah datang penyesalan. Itu sebab Allah kata sekarang kamu tak tahu lagi. Tapi nanti pasti kamu akan tahu. Allah ulang lagi. Summa kalla saufa ta'lamun. Dan nanti pastilah kamu akan tahu. Maknanya ketika dah masuk ke dalam kubur, tersedar. Waktu itu barulah mereka ni tahu dan yakin. Sebab tu di dalam ayat ni Allah sebut lagi. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Kamu akan mengetahui dengan keyakinan yang berasas kepada ilmu. Dulu di dunia kamu tak yakin. Kamu dah rasa sendiri, kamu dah masuk alam kubur, barulah kamu melihatnya. Yakin kamu tu yakin dengan ilmu. Kemudian disebut pula, la tarawunnal jahim. Nanti kamu akan melihat sendiri dengan mata kepala kamu neraka jahanam saat itu. Di dunia kamu nafikan, kamu buat tak tahu, kamu tak mau yakin. Sekarang kamu nampak. Kemudian kamu tidak sekadar melihat, tapi kamu melihatnya dengan ain, penyaksian. Itu keyakinan yang lebih tinggi daripada ilmu tadi. Ilmu yakin, ainul yakin. Menyaksi sendiri. Kita ni orang-orang yang beriman, yakin tentang hari kiamat, yakin tentang kubur dan sebagainya. Tetapi keyakinan kita itu berasas ilmu. Kerana kita dibagi tahu oleh Allah. Tapi kita belum melihat lagi. Nampak di situ beza. Jadi ainul yakin ni kita dah tengok sendiri. Nampak sendiri. Bagaimana orang kafir sekarang berada dalam kubur. Mereka dah melihat, dah nampak dah kehidupan alam kubur itu bagaimana. Dan mungkin juga mereka dah dapat melihat dah bagaimana seksaan-seksaan neraka itu. Jadi di tahap itulah dikatakan ainul yakin. Kemudian nanti kamu akan ditanya tentang segala nikmat-nikmat. Jadi ayat ini tuan-tuan dan puan, surah 102 ni kalau kita baca, faham elok-elok, ia adalah satu peringatan yang sangat menyentuh hati kita. Bayangkan nanti Allah bagi satu gambaran di hadapan yang setiap orang akan tempuh. Jadi tapi Allah bagi tahu kita di sini sekarang supaya kita masih ada kesempatan untuk berubah. Kalau yang belum beriman, makna boleh beriman lagi. Kita yang beriman ni boleh meningkatkan keimanan kita lagi. Itu tujuan dia Allah bagi kita awal peringatan-peringatan ni. Allah gambar dah apa yang akan berlaku. Masuk dalam kubur. Sebab tu di situ disebut. Tak apa kamu nak bermewah, nak enjoy hidup dunia, tak ada masalah. Tapi sampai ke kubur habis dah. Di saat itulah maka kamu akan mengetahui. Itu dalam ni banyak disebut kamu akan mengetahui. Dan pengetahuan kita tu dalam dua bentuk. Ilmu yakin, ainul yakin. Keyakinan. Sebab daripada pengetahuan itulah kita datangnya yakin. Sama juga kita ni di dunia ini. Kita orang beriman ni, kita yakin dengan hari akhirat setelah kita dapat ilmu. Setelah kita baca Al-Quran, dijelaskan oleh hadis-hadis Nabi tentang kehidupan di akhirat, maka keyakinan kita semakin hari semakin meningkat.
Maknanya keyakinan itu mesti didasarkan kepada ilmu. Kalau tak ada ilmu, macam mana nak yakin? Jadi setelah itu, itulah Allah nak cerita nanti. Sebenarnya sampai di saat itu, di alam kubur, makna di fasa ketiga itu, di situlah orang-orang yang tak beriman pun mereka akan tersedar dan yakin sungguhlah. Tapi apa nak buat? Tidak dapat lagi nak berundur ke belakang. Itulah peringatan Allah di dalam surah 102. Okay, sekarang tuan-tuan mari kita melihat surah 82 ayat 1 hingga 5. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. إذا السماء انفطرت, apabila langit telah terbelah. Wa idzal kawakibun tasarat, dan apabila bintang-bintang jatuh berserakan. Wa idzal biharu fujirat, dan apabila lautan dijadikan meluap. Wa idzal quburu bu'asirat, dan apabila kuburan-kuburan dibongkar. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat, maka tiap-tiap jiwa akan mengetahui apa yang dikerjakan dan apa yang telah dilalaikan. Tadi saya sebut bahawa bagaimana kiamat itu akan berlaku dijelaskan di dalam ayat 82 yang baru kita baca tadi. Banyak ayat-ayat, surah-surah yang menceritakan tentang suasana kiamat yang mungkin dalam surah lain berbeza. Apa yang sebutan itu di dalam surah ini berbeza. Jadi Allah sebut kiamat akan terjadi ketika langit telah terbelah. Bayangkanlah, terbelah hancur. Dalam satu surah lain Allah kata bahawa kiamat itu terjadi ketika gunung ganang hancur menjadi bulu-bulu yang berterbangan. Wa takunul jibalu kal ahnil manfush. Disebut bagaimana gunung ganang hancur menjadi bulu yang berterbangan. Tapi dalam ayat ini Allah cerita langit terbelah. Bayangkanlah kalau langit terbelah, bintang-bintang habis pecah hancur. Luluh. Kemudian bintang-bintang tadi disebut juga jatuh berserakan. Mana dah terkeluar daripada sistem falak dia, pecah hancur habis. Kita bayang. Kemudian lautan menjadi meluap. Bayangkanlah kalau lautan meluap. Kita tak dapat bayang. Kita dengar air mendidih pun kita dah rasa ngeri. Air yang meluap tu mendidih pun kita rasa ini lautan. Masya Allah. Mana itulah Allah nak gambar bagaimana kiamat terjadi dalam bentuk yang Allah ceritakan. Kemudian ketika itu Allah kata kubur-kuburan ini dibongkar. Jadi dah berlaku kiamat, kuburan dibongkar, maksudnya nanti di situlah Allah akan keluarkan semua penghuni kubur hidup semula. Itulah dia kehidupan di fasa yang keempat. Kemudian di sanalah manusia itu sedar alimat, mana barulah manusia itu tahu apa sebenarnya yang dia dah buat, yang sepatutnya dia lakukan semasa hidup, dan dia akan tahu apa benda yang telah dilalaikan, tak dilakukan sepatutnya di dalam hidup. Itu alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Jadi inilah gambaran yang Allah nak bagi tahu pada kita awal-awal. Ini pasti berlaku. Sebab tadi pun dalam ayat yang terawal saya sebut bahawa kiamat Allah kata pasti terjadi. Tidak ada la raiba fiha. Tidak ada keraguan pada kejadian kiamat. Dalam ayat surah ini Allah cerita kiamat itu terjadi bagaimana. Langit terbelah, bintang-bintang pecah berteraburan. Air laut meluap. Kemudian kubur-kubur dibongkar. Keluar habis semua yang mati dulu. Keluar dan Allah hidupkan dia semula. Di sanalah kita akan mengetahui amalan-amalan kita yang lalu sewaktu di dunia.
Amalan yang baik pun kita akan lihat, faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Dalam surah lain Allah cerita. Itu nak menggambar bahawa kita akan tahu apa dulu yang kita dah buat dan apa yang dulu kita lalai. Banyak kalau kita kenangkan balik masa lalu kita, banyak lalai, lara. Mana benda-benda yang sepatut kita buat, kita tak buat. Kita lalai. Suruhan-suruhan Allah kita abaikan. Sedangkan larangan-larangan Allah kita buat. Hidup kita banyak habis masa kita dengan aktiviti lara, sia-sia. Permainan yang Allah sebut dunia ummata. La'ibun wa lahun. Bermain, bersonok-sonok saya dunia. Jadi sampai di sana baru kita menyesal. Allah rugi aku dulu dunia. Aku main banyak. Seronok yang banyak. Jadi di saat itu baru kita tahu alimat. Allah sebut dalam ayat ini. Baru setiap orang akan tahu apa dia sebenarnya yang kita. Jadi waktu dunia ni dia tak mau ambil tahu. Itulah ruginya kita tuan-tuan perempuan. Sebab itulah mesej penting di sebalik ayat-ayat yang kita baca ni. Allah nak mengingat kita ni. Itu tujuan kena belajar, kena mengaji, menuntut ilmu. Kerana ilmu itu, menuntut ilmu itu wajib kepada orang Islam ni. Itulah sebabnya. Supaya kita tak menyesal di sana nanti. Ketika saat kita tahu Allah, aku dulu banyak benda yang aku tak buat. Rupanya. Dulu kita rasa okey ya waktu dunia sebab kita ditipu daya oleh syaitan. Syaitan menggambarkan kita ni dah baik. Ilmu dah cukup, tak payah belajar lagi. Ya. Bab Quran ni pun kita dah pandai baca dah. Duduk khatamnya kerja kita sekarang, aktiviti kita mengkhatam Quran. Kan? Tapi tak pernah pula kita tanya diri kita, aku faham ke Quran yang aku khatam setiap Ramadan yang aku duduk khatam. Tak pernah pula kita tanya, faham ke tidak apa sebenarnya. Di situlah di saat nanti, saat itulah saat penyesalan kita. Jadi sebab tu tuan-tuan perempuan, saya ingin mengingatkan. Berkongsi apa yang kita tahu ini supaya kita beringat sekarang. Nak berubah sekarang. Jangan tunggu sehingga kita masuk ke kuburan. Tu tadi kita dah membaca beberapa ayat menyentuh tentang cerita kubur. Orang kafir menyesal di dalam kubur, kita sebut. Kemudian nanti kubur-kuburan akan dibongkarkan. Kemudian ramai manusia bersonok hinggalah sampai ia ke pintu kubur. Berapa banyak kubur kita sebut tadi dalam ayat yang kita baca. Jadi ingatlah untuk peringatan kepada kita bahawa kubur itu tempat kita akan tuju kepada dia. Tak ada orang dapat lari daripada kubur. Semua kita mengarah ke situ. Setiap hari, setiap masa ada orang yang dah kembali. Mereka dah ke sana. Cuma kita ni Allah bagi kesempatan lagi belum sampai. Jadi saat inilah kita kena ingat dengan ayat-ayat yang Allah bagi ini jadi peringatan kepada kita supaya bersedia. Nak lari tak boleh lari tuan-tuan puan-puan. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang berjiwa pasti mati. Dan mati itulah yang akan membawa kita ke kuburan dan di sanalah bermulanya fasa ketiga kita, iaitu kematian kedua. Yang itu jelas, lari tidak dapat lari. Apa yang boleh kita lakukan ialah bersedia untuk menghadapinya supaya kita menghadapi alam kubur itu dengan tenang, dengan redha Allah. Itu saja yang kita mampu buat. Kita nak lawan sunnah Allah. Allah dah takdirkan bahawa kematian mesti. Setiap yang bernyawa, berjiwa pasti mati. Sehingga malakal maut sendiri pun akan mati. Karena apa? Semua selain Allah akan mati. Tak ada siapa yang hidup tak mati. Ingat baik, malakal maut yang mengambil nyawa kita pun, dia pun akhir sekali akan mati. Tapi Allah akan hidupkan balik sebagaimana dia menghidupkan makhluk yang lain. Ingat itu sebab kullun nafs za'iqatul maut. Jadi apa yang kita boleh buat ialah bersedia. Bersedia untuk menghadapi benda-benda yang pasti. Jadi mari kita lihat balik ayat-ayat yang telah kita baca tadi. Apa yang pasti tadi? Benda yang pasti dalam hidup kita. Saya akan cuba tulis di tepi ni.
Tuan-tuan, kita mengambil ringkasan daripada ayat-ayat yang kita tadabbur pagi ini, kita menemui 3 kepastian. Yang pertama, Allah kata, kullu nafsin za'iqatul maut. Kematian itu sesuatu yang pasti bagi setiap yang berjiwa. Yang keduanya, kita akan menemui alam kubur. Itu disebut beberapa kali dalam ayat-ayat yang kita baca tadi. Kemudian, fokus kita ialah sebagaimana kita dah bincang sekarang, kehidupan di alam akhirat. Itu 3 benda yang pasti. Cuma sekarang apa yang penting, mari kita semak diri kita. Apakah 3 perkara yang pasti ini benar-benar sekarang menjadi fokus kita? Apakah kita sekarang bersedia untuk menghadapi 3 kepastian ini? Seandainya kita berubah, sedar untuk menjaga tiga benda yang pasti ini, insya-Allah kita selamat dalam perjalanan jauh kita menuju Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah saya akan bagikan nota-nota kuliah kita pagi ini. Itulah tuan-tuan nota kuliah kita pagi ini. Ambillah nota-nota ini dan nanti ulang-ulangi mentadabbur sendiri ayat-ayat yang telah saya berikan. InsyaAllah akan menyegarkan kembali kuliah kita di masa akan datang. Sekadar itu dulu, kita bertemu lagi di esok hari insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.